Okay, hai, assalamualaikum. Hari ini kita nak buat mangga shake. Mango shake. Yang ni kita bahan-bahan yang kita perlukan. First sekali mestilah mangga. Okay, kenapa saya asingkan? Yang ni untuk topping, yang ni untuk yang kita blend nantilah. Kita ada susu pekat dalam 2 sudu, susu full cream 1 kotak dan juga ais batu. Okey, kalau korang nak lagi sedap, korang kena tambah ais krim vanila tau. Tapi sebab kita tak ada, so kita blend apa yang ada je lah. Okey, jom let's start. Okey, so kalau kita nak buat mango susu ni, bahan-bahannya mesti ada mangga. Yang ni kita buat 2 bahagian. Satu untuk kita blend dan satu lagi untuk topping lah. Okey. Next, kita ada susu full cream. Ini kita pakai marigold. Susu pekat manis. Ini dalam 2 sudu lah. Dan juga ais batu. Okey. Okey, first sekali kita masukkan mangga. Ini kita masukkan kat dalam blender, okey. Kita masukkan susu pekat. Ini saya guna dalam 2 sudu. 1 sudu. Sudu, okay. Okay, so next kita masukkan ais. Kita masukkan susu, okay. So, kita nak blend. Tutup. Okay, blender hijau ni memang saya gunakan untuk buah-buahan, nak buat air ataupun nak buat jus lah. Okay, kita kacau dulu. Kita on top and then kita start. Okay, by the way, sebelum tu, sebelum saya start blender saya punya jus, okay. Ini baju saya daripada Bella Suit from Sabella dan tudung from Sabella juga. Dua-dua kod maroon, tapi maroon dia bukanlah exactly sama. Tapi dia hampir. Bismillahirrahmanirrahim, kita nak blend. Sini jus ni kat blender ni. Okey, kita zoom sikit. Dah warna kekuningan. Tak nampak warna susu dah. Okey, so kita nak blend sikit lagi dan kita tambah ais. So dah siap, so kita nak tuanglah. Kita masukkan ais. Wah, so yummy. Sangat pekat. So kita nak tuang. Okay, milkshake ni apa? Mango shake ni korang boleh buat untuk anak-anak yang tak suka makan buah. Okay, so at least dapatlah khasiat buah tu. So kita letak topping ke sikit. Dah siap. Kita nak minum. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat sedap. Korang kena cuba kat rumah. Okay, kembali tengok. Ini bukan datang dari koko tau. Ni mangga betul-betul. Okay, cute mangga.
So, sekurang-kurangnya korang makan mangga, bukan makan cordial, bukan menggunakan cordial. So, korang kena cuba. Sangat sedap, sangat berbaloi. Okay, tak sampai RM5 pun kos bahan dia. Korang boleh dapat dalam 2 cawan. Bukan 2 cawan ni lah, 2 cawan besar ni lah. Okay. Kita nak sambung minum. Minum mango shake ni. Ataupun apa orang panggil? Milkshake mango. Mango milkshake. Macam tu. So, tak ada berhenti. Memang sedap. So, korang kena cuba. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay? InsyaAllah kita akan buat next video yang lebih bermanfaat. Okay? Bye. Assalamualaikum.